Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbana shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina yafqahu aqwalana wa nufawwidu umurana ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma ij'alna min ahli al-Qur'an waj'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana wa la taj'alna min al-ghafilin. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين آمين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم أيها الجماعة؟ الحمد لله أننا بخير. نحن في سورة آل عمران الآية 84. سورة آل عمران 84. أولا نقرأ نتلو التلاوة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم. وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط. وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم. والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. Ayat 83 dulu. Bismillah. Kita ingat semula. Tikrar ulangan. Afaghaira dinillah. Patutkah ini, bolehkah orang yang sudah mendengar, sudah menerima agama yang benar, afaghaira dinillah yabghun, selepas mereka mengakui, menerima perjanjian itu, yang perjanjian dengan para anbiya itu, tetapi kemudian dia mencari agama lain, walahu, yang kepada dia, kepada Allah Subhanahu wa taala, aslama man fis samawati wal ard, segala makhluk, segala wujud, apa yang ada di langit dan di muka bumi, semuanya ini, sama ada di alamul ghaib atau alam niyawah di sini, alamul ghaib wasyahadah, semua makhluk, sama ada manusia, haiwan, binatang, para malaikat, semuanya mereka, orang-orang beriman atau tidak beriman, semuanya tunduk taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dengan cara apa? Dengan sifat taw'an wa karha, sukarela, dia pilih, dia yang mahu, atau karha, terpaksa, atau dia tidak suka sebenarnya. Sebab kurha maksudnya benci kan, benci atau tidak disuka. Jadi walaupun dia tidak suka, tapi dia terpaksa. Apa dalil kita? Kalimah berikutnya, perkataan wa ilaihi yurja'un, kepada dia, kepada Allah Subhanahu wa taala
mereka akan Kembali. kembali. Jadi akhirnya ini sama ada orang beriman atau tidak beriman. Para malaikat, haiwan binatang, semuanya ini kan pada hari kiamat semua makhluk ini akan mati. Kullu syai'in halikun illa wajhah. Ayat ini kan kullu syai'in halik. Apa maksudnya? Segala makhluk ini akan binasa. Segala makhluk ini akan hapus, akan habis kecuali Allah Subhanahu wa taala. Jadi pada hari kiamat ini semua makhluk, termasuk siapa? Termasuk para malaikat, Jibril, Malakul Maut, semuanya. Itu. Jadi Allah, sebab apa? Allah Subhanahu wa taala yang Maha Esa. Allah Ahad, Allah Wahid. Jadi wa ilaihi yurja'un. Hari ini qul amanna billah. Qul قل آمنا بالله وما أنزل قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط. والأسباط. Bismillah. Qul amanna. Kita akan tengok dari segi ihram dulu. Qul ini maksudnya kan kita fi'lul amr. Al-amr. Amr. Apa maksudnya fi'lul amr? Perintah. Perintah. Macam mana kita tahu ini kata perintah ni atau kata kerja perintah fi'lul amr? Yang ini qul ini. Kebiasaannya kata kerja fi'lul amr, kata kerja perintah itu yang akhirnya ada jazm, baris mati. Seperti uktub kan, udkhul, ukhruj, kul, makan, nam, tidur, kul, katakanlah. Jadi apa yang kita belajar ini kita kata ada hazaf atau mahzuf. Apa maksudnya? Ada tersembunyi di sini. Qul ini yang pertamanya sepatutnya kepada siapa? Kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yani seolah-olah yang ada di sini qul ya nabi, qul ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul ya ayyuhar rasul, qul ya ayyuhan nabi, qul ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di sini. Sebab Al-Quran ini kan diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi qul ini yang pertamanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita orang para pembaca Al-Quran ini atau muslimin di sini kan, jadi kata perintah ini bagi kita juga. Qul wahai muslimin yang boleh. Qul wahai qari'in yang apa para pembaca Al-Quran ini. Qul apa ini? Katakan, amanna. kami telah beriman. Amanna. Jadi ini kata perintah, ini yang ini fi'il madhi. Kan fi'il madhi. Apa maksudnya fi'il madhi? Kata Yang lampau. lalu, pasangan satu. Kami telah beriman. Tapi jangan lupa kadang-kadang fi'il madhi ini, fi'il madhi dalam bahasa Arab
atau bahasa Al-Quran ini. Fi'il madhi maksudnya fi'il mudhari' atau fi'il mustaqbal, fi'il masa depan juga akan datang. Kadang-kadang ada peristiwa atau kejadian yaumul qiyamah atau di syurga, neraka, jahannam dan sebagainya dalam fi'il madhi. Seolah-olahnya macam past tense, masa lalu, tapi akan datang, akan berlaku nanti. Jadi fi'il madhi, walaupun ini fi'il madhi, kami telah beriman, maksudnya kami beriman. Bukan yang sudah beriman tapi sekarang tak ada beriman. Tak. Sudah beriman, masih beriman. Qul amanna billahi. Jadi bi ini harfu jar. Apa hukum lafzatullah, bacaan lafzatullah ini? Hukum tajwid, ya Allah, para orang-orang tebal atau nipis? Jangan, ini billahi ini. Nipis. Ini nipis. Nipis ini. Yang mana itu tebal? Kalau ada Ada apa ni? atau u. Ada ha. Rasulullah contoh. Allah. Yang Allah ini akan menjadi tebal. Tapi yang ini kadar bi. Kalau ada i, yang la di sini akan menjadi nipis. Billahi. Billahi. Sebenarnya yang tebal itu bukan macam tebal A itu, macam Rasulullah. Tak. Itu sebenarnya di antara tebal dengan nipis itu. Jadi dalam bacaan Al-Quran tak ada A, Allah itu. Kalau A itu banyak sangat tebal, nanti dia akan jadi A macam O. Rasul ya. Rasulullah. Rasul bukan Rasulullah. Ada Rasulullah. Oh billahi. Yang nipis itu juga jangan sangat nipis. Billahi itu benar. Billahi dah. Billahi. Dia juga yang nipis ini juga di antara nipis dengan tebal itu. Billahi. Wa ma unzila. Unzila apa maksudnya? Diturunkan. Diturunkan. Ini yang fi'il ini, kata kerja ini dipanggil apa? Kadang-kadang itu yang mudah yang dipanggil majhul. Majhul apa maksudnya? Daripada jahil. Jahil apa maksudnya? Tidak diketahui. Yani siapa yang menurunkan? Atau apa yang itu diturunkan tidak. Kalau kita akan tengok ini di sini sahaja diturunkan. Apa itu diturunkan? Kita akan tengok ini sahaja. Diturunkan. Apa itu diturunkan? Kami tidak tahu. Siapa yang diturunkan? Siapa yang menurunkan itu? Apa yang itu diturunkan? Kami tidak tahu. Jadi dalam i'rab ini maksudnya apa? Fi'il madhi, yang ini fi'il madhi lam tusamma fa'iluhu. Lam tusamma fa'iluhu. Tusamma apa maksudnya? Isim. Tidak dinamakan pelakunya. Siapa yang buat itu? Tidak dinamakan. Ini isim. Pembuatnya. Yani dalam ilmu i'rab, inzal ini, unzila ini, yang kata kerja seperti ini, fi'il seperti ini, mereka dalam bab lam tusamma fa'ilu. Tidak dinamakan pembuatnya. Siapa yang menurunkan itu? Jadi majhul, tidak diketahui. Maksudnya tidak diketahui. Okay? Tapi tidak diketahui di sini maksudnya. Ya, bukan itu maksudnya kami tidak tahu. Cuma
bentuk kata kerja itu. Contoh bentuk kata kerja ada fi'il madhi, mudhari, kan, mustaqbal, fi'il amr semuanya. Jadi salah satu yang ini tidak diketahui. Contohnya mafhum. Mafhum apa maksudnya? Atau ma'lum. Yang diketahui. Ya kan, diketahui. Apa yang diketahui? Atau siapa yang kita bagi pengetahuan itu? Kalau kita tengok yang perkataan itu dalam bahasa Melayu, kita tak faham itu. Jadi yang ini diketahui. Wa ma unzila alaina, apa yang diturunkan kepada kami, kita. Ini maksudnya apa? Kepada kami. Wa qul amanna billahi wa ma unzila alaina, kepada kami, atas kami. Ini maksudnya apa? Ini Al-Quran kan di sini. Kan kita orang Muslim. Wa ma unzila, sekali lagi wa ma. Tapi yang ini wa biasa, ataf kan? Al-atfu. Atf maksudnya dan. Ma ini ismu mausul. Unzila ala Ibrahim, Ismail. Semua waw ini ataf. Ishaq wa Ishaq. Semua waw itu ataf. Yani waw dan waw biasa. Ala Ibrahim, Ismail, Ishaq, Ya'qub wal asbaq. Bolehkah kita ingat semula apa itu harf jar? Yang membaris bawahkan. Membaris bawahkan, kita boleh ingat ini kan, harf jar. Dan di sini ada majrur. Sendi. Majrur apa itu? Yang dijarkan. Yang dibaris bawahkan itu. Ini majrur ini. Jadi harf jar seperti ila, man, kan, ila, min, fi, tahta, fawqa, ada banyak lagi kan. Fi, majrur ini selepas harf jar kata sendi ini. Contohnya madrasah kan, al-madrasah, atau as-sayyarah. Jadi kalau ada harf jar, apa yang akan berlaku? Baris bawah. Seperti yang ini kan, billahi. Bi akan jadi hi di sini. Jadi kalau ada ila, min, fi, ila al-madrasah, atau min, minas sayyarah, atau fil madrasah, ke madrasah, atau dalam kereta, as-sayyarah itu. Tetapi tengok ini ala, kita tambahkan di sini ala juga. Ala itu salah satu kata sendi. Ba juga, bi. Bi. Tetapi ada di sini ala kan, ala harf jar majrur, yang kalimah berikutnya akan menjadi ini kan, i. Ala, contohnya ala al-madrasah atau ala al-sayyarah. Di sini ada ala. Selepas ala ini sepatutnya ala Ibrahimi, Ismaili, Ishaqi, Yaqubi, kan? Tapi tak ada. Di sini ala Ibrahim, Ismail, Ishaq wa Yaqub. Ini insyaAllah nanti kita akan belajar sekali lagi. Ini apa ini dipanggil, semua ini dipanggil ismu alam. Ismu alam. Ismu alam. Ismu al-alam. Apa maksudnya alam? Al-alam. Untuk hari ini saya nak sebut ringkas saja. Satu minit saja. Al-alam.
Al-alam ini daripada alima kan? Alima. Apa maksudnya Mengetahui. alima? Ketahui. Ya, tahu. Tahu. Ada maklum dan sebagainya. Jadi alam ini isim khas, nama khas, spesifik, yang dikhususkan sesuatu, atau proper name kan dalam bahasa Inggeris, proper name. Jadi ismul alam. Lagi satu, bendera. Bendera itu dalam bahasa Arab al-alam. Kenapa? Sebab negara ini boleh diketahui dengan bendera ini. Dalam bahasa Arab mereka menamakan warna-warna itu dengan nama al-alam, bendera itu. Jadi kalau ismul alam ini specific names, isim khas, khusus itu tidak boleh majrur. Itu dipanggil mamnu' min as-sarf atau dipanggil ghairu munsarif. Tidak boleh. Jadi kalau isim atau nama atau isim khas atau khusus, lagi satu, kalau ada nama daripada bahasa lain. Okey, kalau ada isim kata nama daripada bahasa lain. Contohnya Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub, semuanya ini bahasa Ibrani, Hebrew, bahasa Yahudi Quran. Ini bukan bahasa Arab. Ibrahim ke Ismail atau Ishaq atau Yaqub. Tapi kenapa ini? Sebab asbat ini sabata atau sibt ini, asbat ini bahasa Arab. Jadi disebabkan ada ala di sini kan? Ala, ada waw di sini, waw semua ini. Jadi masih ala ini yang buat ini. Okay, ala yang buat ini. Kenapa? Sebab ada waw. Waw ini kan dan semua akhirnya ini. Asbab ini daripada sibt. Macam mana mereka terjemahkan sibt ini? Sini kita anak cucu. Okey, anak cucu di sana. Anak-anak dia di sini. Anak cucu Yakub di sini. Wah Yakub. Asbat dan Asbat atau anak-anak Yakub. Anak-anak Yakub. Di sini sama juga. Anak-anak Yakub. Di sini keturunan. Di sini lebih cepat. Selalu masuk terjemahan ini masuk orang dia keturunan. Okay. Mungkin hari ini kita boleh fokus sedikit yang asbat ini. Okay, sekejap lagi ya, bukan sekarang. Tapi mungkin i'rab sahaja. Sibt ini satu sahaja. Sibtun, sibtani. Lepas tu asbat. Boleh ya? Sebelum saya pada minit. Sekejap saya ambil. Qul. Jadi katakanlah. Kata perintah ini yang pertama kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qul ya ayyuhar rasul. Ya ayyuhan nabi, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang pertama. Kemudian kita qul, wahai orang-orang beriman, muslimin muslimat. Qul amanna. Kami telah beriman. Kami beriman.
dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan juga apa yang diturunkan kepada kami, atas kami. Maksudnya Al-Quran, kan wahyu Al-Quran ini. Wa ma unzila, dan kami juga, kita orang-orang beriman muslimin kita, wa ma unzila, apa yang diturunkan atas Ibrahim dan Ismail dan Ishaq dan Yaqub dan Keturunan. ini kita akan fokus sekejap lagi. Apa maksudnya al-asma' itu? Jadi untuk hari ini kita belajar apa? Unzila ini dalam bab wazn yang lam tusamma fa'iluhu. Fi'il itu, kata kerja itu, fa'iluhu, pembuatnya tidak dinamakan, tidak tahu. Kami tidak tahu. Seperti yang tadi. Oh, ini sebagai dimaklumi, sebagai dimaklumi apa itu? Siapa yang bagi maklumat itu? Kami tidak tahu. Tapi sebagai dimaklumi contohnya. Baik. Wawul atf. Jadi kita sebut di sini harfu jar, kan? Harfu jar dengan majrur di sini. Kalau kata sendi di sini harfu jar ila, man, min, fi, ala, bi. Majrur ini akan menjadi i. Ada terkecuali apa itu? Kecuali kalau ada ismul alam, nama isim khas atau nama khusus itu. Ataupun kata nama isim daripada bahasa lain. Ibrahim. Jadi ala ini tidak akan membuatkan atau tidak akan membaris bawahkan. Ala Ibrahim tidak boleh. Ibrahim, Ismail. Tetapi asbab ini bahasa Arab. Okey, disebabkan ada waw di sini. Waw apa maksudnya? Seperti rantai itu. Dan Jadi ada hubungan lagi. Kalau kita ada ribuan waw ini, masih ala ini akan berfungsi. Sebab waw ini wawul atf. Jadi waw atf dan. Akhirnya ini kita ada bahasa Arab, kalimah bahasa Arab. Kalau ada perkataan bahasa Arab, kita akan menggunakan harfu jar majrur. Jadi ala itu akan menjadi ala al-asbab. Boleh? Sekejap. Okey. Boleh? Sekejap. Okey. Okey. وما أوتي موسى وعيسى. وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم. والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. Okay. Utiya, ata. Beri atau bagi. Okay. Utiya ini seperti yang tadi, unzila tadi itu. Oh, okey. Okay. Utiya ini yang diberikan, diberi.
diberikan akan dia. Majhul. Fi'il yang madi majhul. Tidak diketahui. Okey, diberikan. Jadi yang seperti tadi apa? Lam tusamma fa'iluhu. Ya. Tidak dinamakan pembuatnya, tidak Pembuatnya tidak dinamakan. Okey. Diberikan. Wa ma utiya Musa wa Isa. Jadi waw ini waw al-'atf. Okey, waw al-'atf. Wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyyun min rabbih. Ma di sini kan yang tadi seperti ma ini. Ada satu lagi ma ini. Ya, ma. Dan ada satu lagi di sini ma ini. Ada 3 ma ini. Semua ma ini dipanggil apa? Al-mausul atau ismul mausul. Apa maksudnya? Kata penyambung. Yang dalam bahasa Melayu kadang-kadang kita gunakan apa? Apa yang atau yang mana? Yang itu yang mana? Apa yang? Wa ma utiya Musa wa Isa. Sebenarnya dua-dua nama ini juga Musa dengan Isa ini dua-dua nama ini juga bukan nama bahasa Arab, nama asing itu. Ya. Musa dengan Isa. Wallahu a'lam. Kan ada nanti kita boleh berkongsi apa maksud nama Ibrahim ke, contohnya Musa, Isa. Musa kan ada maksudnya ada yang air atau sungai dengan ada pokok di sana. Jadi wallahu a'lam. Sebab Musa AS dijumpai di mana? Kan ada bahasa yang ada kolam air itu. Wallahu a'lam. Musa wa Isa wan nabiyyun. Wan nabiyyun. Di sini kita ada satu nabi, an-nabiyyu atau nabiyyu, an-nabiyyani, an-nabiyyani kan dua. Jadi kita ada dua jenis jamak ramai para nabi itu. Satunya an-nabiyyun, kan an-nabiyyun. Satu lagi para nabi. Anbiya. Banyak nabi. Anbiya. Anbiya. Suratul Anbiya kan. Al-Anbiya. Al-Anbiya. Min Rabbihim. Tengok di sini. Daripada Ini Tuhan harfu mereka. jar di sini kan. Min. Jadi yang bi ini. Rabbihim. I. Rabbihim. Min Rabbihim, daripada Tuhan, daripada Rabb mereka, Tuhan mereka. Ini bahagian yang kedua di sini. La nufarriqu, kami. La ini apa ini la? Lam tidak. Lam alif ini menariknya, lam alif ini dipanggil apa? Harfu nafi. Nafi. Harfu nafi. Jadi kita tak boleh direct translate, tak boleh direct translate. Kalau direct translation apa maksudnya? Huruf apa? Huruf tidak. Nafi. Huruf nafi. Kata nafi. kita akan buat kata nafi. Sebab harf ini dalam lugah Arabia, harf itu kadang-kadang maksudnya kata nama. Harf ini kadang-kadang maksudnya kata, bukan huruf. Ya. La nufarriq. Apa maksudnya la nufarriq? Tidak ke Farq apa maksudnya? Farq membeza-bezakan. membezakan kan. Salah satu sifat Al-Quran ini apa itu? Salah satu sifat Al-Quran ini
kitab Al-Quran, sifat Al-Quran. Kan ada satu surah ini, Pembeza Al-Furqan. Furqan. Suratul Furqan. Kan? Jadi salah satu sifat Al-Quran ini yang membezakan di antara hak dan batil. Dan kalau kami kita tidak membeza-bezakan di antara mereka. Kan? Baina ahadin minhum. Kan? Ini apa maksudnya? Kami tidak membezakan mereka. Apa maksudnya itu? Jadi bagi kita semua para anbiya dalam kategori yang sama. Cuma mungkin kita ada para anbiya rasul contohnya yang diberikan buku kitab. Mungkin para anbiya ulul azm 5 contohnya. Yang ada yang ini. Tapi semuanya dalam kategori anbiya, kerasulan, kenabian itu. Jadi kita tidak kata macam ini mungkin sifat-sifat orang ada seorang nabi, contohnya Ibrahim alaihissalam yang sangat setia, yang sangat sifatnya sangat murah hati, mulia hati contohnya. Jadi yang sifatnya yang begitu. Tapi Ismail alaihissalam contohnya kana sadiqal wa'di, dia mengikut perjanjian itu, contohnya. Yaqub alaihissalam, Ishaq juga sama seperti Ismail. Yaqub alaihissalam, dia sifatnya ar-rahmah, rahmat, kasih sayang sangat banyak. Jadi mungkin itu sifat sahaja. Mungkin dia ada lebih al-fadl, kelebihan itu mungkin lebih lagi. Contohnya Musa alaihissalam sifatnya al-mutakallim, kalim. Dia sangat suka berbicara dia. Contohnya Isa alaihissalam sifatnya lebih kepada al-qadir, qudrah. Kan dia ada banyak mukjizat yang menarik yang ini semuanya sifat sahaja yang mungkin dia ada lebih lagi, tetapi yang semuanya dalam kategori yang sama. Kami tidak astaghfirullah mengutuk, kami astaghfirullah tidak menganggap seorang nabi atau rasul dengan tuduhan ke astaghfirullah sesuatu yang tidak baik, yang jahat. Kenapa ini? Kenapa dalam Quran kita ada banyak ini? Dalam amalan Rasul kan, amalan Rasul banyak itu di sana juga. Kenapa ada banyak ini? Sebab agama-agama lain, khususnya ahli kitab, mereka membezakan itu. Jadi inilah sifat kita orang-orang beriman Islam. Wa nahnu kami, dan ini juga harfu atf. Wa nahnu lahu, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah kami orang-orang muslimin, tunduk taat kepada Allah subhanahu wa ta'ala, Islam. Jadi ini apa maksudnya? Semua para anbiya ini mereka muslim. Kami juga orang-orang muslim. Sebab kita beriman apa yang diturunkan atas mereka. Jadi akhirnya kalau kita orang muslim, jadi awalnya mereka juga orang-orang muslim para yang rasul itu. Jadi mungkin sedikit kita akan masuk mungkin 5 minit yang asbab ini. Boleh? Sibt ini, sibt. Jom kita pergi ke surah Al-A'raf. Surah Al-A'raf. Surah Al-A'raf ayat 160. Surah Al-A'raf. Muka surah saya ini naik. Dia surah Al-A'raf ayat berapa? Surah berapa? Ayat 160. Dia punya nombor Al-A'raf. Surah Al-A'raf saya rasa surah 7 ke 8 ke? Ya 7 saya rasa. 7. Betul 7. Okey, ayat dia ayat 160.
160. Okey, dah jumpa. Sudah. Ah, Sudah jumpa. Okey. Muka surat 150. Ya, 100 ayat 160. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qatta'nahum musnatay 'ashrata asbatan umama. Wa qatta'nahum, kami qatta'na, membahagikan. Wa qatta'nahum musnatay 'ashrata. Bukan salah itu, saya salah. Sudah jumpa? Ya, surah Al-A'raf. Suratul A'raf. Okey, okey, ayatnya je 160 muka surat. Al-A'raf. Muka surat 171. Muka surat 171 atas sekali. Ya, ni atas Sebelum sekali. sebelum Anfal. Sini. 171. Nampak? Okey, semula Ustaz. Salah. Yang macam An'am, A'raf, Anfal, Taubah. Di A'raf, wa qatta'nahum musnatay 'ashrata asbatan umama. Kami telah membahagikan mereka maksudnya Bani Israel. Okey, mereka isnatay 'ashrata, 12 asbatan umama. Jadi Sibt ini maksudnya yang pertamanya cucu, anak cucu itu. Dalam bahasa Sibt maksudnya anak cucu, memang cucu. Keturunan. Maksud keduanya kabilah. Kabilah apa maksudnya? Keturunan. Kan? Satu maksud lagi kabilah atau kelompok. Satu maksud lagi keturunan. Jom kita ingat semula Yaqub alaihissalam, dia ada berapa anak dia? 12 ke 13. Yaqub alaihissalam berapa dia? 11. Ya kan? Ha? 11 ke? Bintang Kalau yang kita baca surah Yusuf, idh qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aitu ahada 'ashara kawkaba. Saya bermimpi, saya nampak, lihat dalam mimpi saya 11 'ashara kawkaba, 11 bintang kan. Jadi kalau dia 11 bintang, dia juga, Yusuf juga anak dia. Jadi 12. Yaqub alaihissalam dia ada 12 anak dia. Ya. Yang idh qalu li Yusuf wa akhuhu, apa adik dia, yang Benyamin itu ada Benyamin dan Benyamin. Jadi di sini ada Levi, ada Yahuda, ada semua ini Israiliyat. Kami tak ada sebenarnya dalil-dalil daripada Al-Quran atau hadis Rasulullah SAW. Ada contohnya Taurat, Old Testament, Taurat yang dulu itu, mereka ada nama-nama itu yang 11, termasuk 12 dengan Yusuf alaihissalam itu ya. Jadi Yaqub alaihissalam di sini kan, Yusuf alaihissalam, Yaqub alaihissalam, yang ayah kepada Yaqub alaihissalam siapa dia? Ayah kepada Yaqub alaihissalam. Dan jangan sekarang kita ingat keturunan itu. Di sini Yusuf, Yaqub atas dia, Apa nama? Ishaq. ayah dia. Ishaq. Yaqub ayah dia
Betul lah Ishak kan. Ishak ayah dia. Ismail. Jangan. Ibrahim adik dia. Adik Jangan kita keliru. Tulis. Ibrahim alaihissalam ayah di sini. Dia ada anak dia Ismail, ada seorang lagi Ishak. Jadi semua keturunan Bani Israel itu daripada Yaqub, Ishak, Ibrahim. Kan? Kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keturunan Ini Ismail. Ismail alaihissalam. Ini yang ada, kita ada dua di sini. Ada pihak yang terlihat sebahagian di sini yang keturunan dari Ishak alaihissalam di sini, Bani Israel, dan keturunan di sini Ibrahim alaihissalam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi di sini al-asbab ini para ulama kita, para mufassir, mereka ada perdebatan di sini. Kalau ini maksudnya anak cucu, anak cucu dia, Yaqub alaihissalam kan di sini. Adakah ini soalannya mereka? Adakah Yusuf alaihissalam dia nabi? Adakah Yusuf dan adik-beradik dia juga nabi kah? Ini soalannya. Kenapa mereka bertanya ini? Sebab di sini wama unzila, apa yang diturunkan, maksudnya wahyu. Ini wahyu kan? Wahyu ini akan diturunkan kepada yang para anbiya. Wahyu nabi atau rasul. Jadi Ibrahim, Ismail, Ishak, Yaqub dan asbab ini. Kan di sini juga Musa, Isa, wan nabiyun, semua ini nabi atau rasul. Jadi ada di sini asbab ini juga. Jadi adakah ini soalannya? Adik-beradik Yusuf alaihissalam juga nabi, atau semua Yaqub alaihissalam anak cucu dia adakah nabi ke? Ini soalan di sini. Jadi ulama kita ada yang katanya ya, mereka semuanya nabi, adik-beradik Yusuf alaihissalam juga. Ada yang katanya tidak sekali. Tapi kita, apa yang saya boleh berkongsi hari ini, adik-beradik Yusuf alaihissalam tidak boleh nabi, disebabkan sifat ismah itu. Ismah. Nanti jangan apa kita panggil, kalau kita akan buat kajian nanti, ulama-ulama besar yang terkenal dalam para mufassirin ni, mereka menjadikan Yusuf alaihissalam dan adik-beradik selain daripada Yusuf alaihissalam, adik-beradik dia juga nabi atau rasul, bukan rasul tapi nabi. Tapi kita di sini belajar apa? Salah satu sifat ismah. Apa itu maksudnya ismah? Ismah ini maksudnya maksum, kemaksuman. Apa maksudnya maksum? Ada dosa. Tidak berdosa, atau tidak berdosa besar, ataupun dia berdosa kecil tapi dia tidak sengaja, tidak berniat. Ini yang penting. Ismah ini maksudnya dia tak ada dosa. Kalau ada pun itu silap. Yang silap itu pun dipanggil zallah. Nanti kita akan bagi tahu apa maksud ismah ini. Tapi jangan keliru ini. Ini masya-Allah. Jangan keliru ini di antara Ahlus Sunnah wal Jamaah dengan Syiah ini. Sebab yang Ahlus Sunnah wal Jamaah ismah ini untuk para anbiya sahaja. Kalau Syiah itu lain. Jadi mereka bagi ismah ini, maksum ini kepada semua mereka punya imam-imam itu ya. Jadi memang itu batil, itu tidak boleh. Mana boleh? Ini jadi ismah ini, kalau ada ismah, salah satu sifat para anbiya. Ini soalannya ada di sini. Musa alaihissalam ada kesilapan di sana kan? Dia apabila dia talam orang. Dan Yunus alaihissalam dia keluar. Kan dia pergi la ilaha illa anta subhanaka inni. Adam alaihissalam dia dekatkan diri dia kepada syajarah itu, pokok itu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menjauhkan diri atau dari diri dia dari minum yang itu. Jadi macam mana kita?
Semuanya ini dipanggil apa? Zallah, kesilapan itu. Pilihan mereka itu. Itu bukan apa dosa besar atau dosa kecil yang kita ada ini. Jadi akhirnya kita kata apa? Untuk kesimpulan dari ini, maksud al-asbab ini, walaupun ada macam terjemahan yang anak cucu kan mereka ikut terjemahan perkataan. Tapi yang kita baca tadi, inilah maksudnya Al-Quran ini. Kita kena baca buat banyak hubungan dengan ayat-ayat lain. Jadi seperti yang tadi, asbab apa maksudnya dalam surah Al-A'raf ini? Ada satu lagi, keturunan, maksudnya suku. Seperti yang macam Musa AS juga kan Isnata Asyar. Jadi yang anak cucu maksudnya kabilah atau Allah Subhanahu wa taala membahagikan mereka kepada 12 kelompok atau 12 keturunan Suku lah. atau 12 suku. Suku-suku. Ya. Kalau yang suratul A'raf macam mana mereka bagi terjemahan itu? Kami membahagikan mereka iaitu Bani Israel menjadi 12 suku yang besar jumlahnya dan kami wahyukan pada Nabi Musa. Suku di sini? Suku-suku. Ya, betul. Ini yang tepat. Selected. Kaya seletnya itu suku. Ini yang tepat. Jadi yang Yaqub alaihissalam kan dia sifat dia ya Ishaq ini. Ishaq sifat dia Bani Israel kan yani. Kan? Israel apa maksudnya? Israel. Ingat, Israel apa maksudnya? Jangan. Israel maksudnya Abdullah. Yang asalnya Abdullah. Dia Israel maksudnya Abdullah. Jadi sifat Ishaq alaihissalam sebenarnya Abdullah. Semua anak-anak Ishaq alaihissalam dipanggil Bani Israel. Kan? Bani Adam. Kita kan Bani Adam. Jadi anak-anak Ishaq, anak-anak Israel, anak-anak Abdullah itu yang Ishaq. Ini sifat seasalnya. Hakikatnya maksud Israel itu Abdullah itu Israel. Il maksudnya Allah atau ilah. Isra maksudnya dalam bahasa mereka abd, hamba. Il itu maksudnya Allah atau ilah. Seperti Jibril, Mikail, Isra, macam Israfil tak ada. Israfil tak ada. Tapi Jibril dan semua ini il. Yang belakang tu il tu Allah. Ilah. Ilah. Ya apa tadi keturunan kita Ibrahim, Ismail, satu lagi siapa? Yakub Tadi Kita Ibrahim, Ismail. yang Ibrahim alaihissalam Ha. dua anak dia, Ibrahim alaihissalam dua anak dia, Ismail dengan Ishaq. Ishak. Jadi Ismail alaihissalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ishaq alaihissalam di sini Yaqub, Yusuf dan semuanya yang Bani Israel, para anbiya di sini. Yang semua Zakaria dan semua. Kita kan kena faham. Isa, Musa semua itu. Kita tengok dia punya dia punya keturunan jalur dia. So Bani tu start Bani dengan wala asba atau lain. Lain. Bani terus maksudnya bin, ibnu. Oh, Bani. Kalau asbat cucu. والله أعلم بالصواب. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا استغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. وصلى الله على نبينا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله.